12 pegawai tutup dan rampas bahan dakwah walaupun hanya seorang sukarelawan bertugas. Muhammad Syukri persoal kewajaran dan keadilan tindakan pihak berkuasa tempatan. Sudah 14 tahun diadakan secara aman di Bukit Bintang. Muhammad Syukri tegaskan program penerangan agama itu bukan aktiviti jualan dan tidak pernah ganggu orang ramai. Jika kini wajib permit, Muhammad Syukri tegaskan peraturan baru sepatutnya dimaklumkan secara rasmi sebelum rampasan dibuat. Hanya gerai penerangan agama dirampas sedangkan aktiviti lain di kawasan yang sama berjalan seperti biasa. Muhammad Syukri minta penguatkuasaan dilaksana secara adil. Muhammad Syukri mahu penjelasan jika kawasan pejalan kaki awam diserahkan kepada pihak ketiga untuk disewa. Saya tidak mahu membuat tuduhan melulu dan saya percaya Dewan Bandaraya Kuala Lumpur adalah institusi profesional menurut Muhammad Shukri. Undang-undang mesti dikuatkasakan secara konsisten dan tanpa pilih kasih. Muhammad Shukri desak penjelasan segera diberikan. Waalaikumsalam semua yang beri salam dan selamat menyambut bulan Ramadan dan uh, itu dia eh. <tuh> Saya berasa curiga sikitlah dengan tindakan DBKL ni ya. Eh. Pihak yang pasang satu meja dengan payung lipat di Bukit Bintang tu dengan tujuan nak menyebarkan risalah berdakwah eh tiba-tiba tak ada angin tak ada ribut dirampas segala peralatan dia orang tu oleh pihak Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Walhal dewan dah beroperasi di situ selama 14 tahun eh. Jadi saya tertanya-tanya dua perkara lah. Ada pengundi bukan Melayu, ada ke pengundi bukan Melayu yang dah mengadu kepada Menteri Wilayah Persekutuan eh, Hanayuh ni eh, sebagai tindak balas isu menceroboh kuil haram baru-baru ni dan sedang jadi isu nasional ni. Eh. kita tahu yang mengundi Hanayuh ni semua puak-puak tu lah kan. Eh. Jadi ada pihak-pihak tertentu ke yang nak tunjuk keras kepala eh, kalau dia orang boleh robohkan kuil agama lain korang pun eh, takkan senang-senang nak berdakwah di Kuala Lumpur. Eh. Aha. Kuala Lumpur ni kami punya, Bukit Bintang ni DAP punya eh. Menteri Wilayah pun DAP yang punya eh. Ha, ataupun, atau ada kena-mengena dengan Haneyoh, Menteri Wilayah Sekutuan KL yang latar belakang dia ni adalah seorang Christian Evangelist eh. Itu persoalan yang timbul lah ya. Eh. Jadi saya yakin tindakan ni sudah tentu mendapat arahan daripada pihak atasan ya eh, Dan berbau politik. Sebab apa? Dah 14 tahun tak ada apa-apa, tiba-tiba saja ya, eh. Tak ada angin tak ada ribut eh. Dan yang mengecewakan ialah tak ada notis, tak ada apa, datang angkut saja. Eh. Ha, tunggu setengah jam, datang angkut. Eh. Dan yang angkut tu pun pegawai-pegawai DBKL bangsa Melayu dan dah tentulah Islam. Eh. Korang tak tanya dulu ke sebelum nak jalan ke arahan? Eh. Ha, korang tak sound dulu ke pihak yang berdakwah tu yang korang akan datang angkut supaya mereka boleh beredar dengan tenang tanpa barang-barang dirampas? Eh. Jadi rakyat Malaysia amnya dan orang Islam khasnya meminta penjelasan daripada DBKL. Eh. Pertama sekali kami nak tahu siapa punya arahan ni. Eh. Aha, tapi yang baru saya baca soal khabar, eh, kononnya tak ikut spek eh, dekat jalan luar berjalan kaki. Padahal banyak lagi gerai-gerai eh, kat situ. Eh. Keduanya saya nak mainkan satu video tentang kegiatan kuil haram di Malaysia ni. Eh. Ah, ini satu pembengkuaran lah ya. Eh. sila dengar betul-betul ya Bagi saya tindakan pihak berkuasa yang membawa masalah kepada keamanan negara. Kes kuil ni bukan pertama kali. Pihak berkuasa kena semak undang-undang dan laksana. Banyak berita isi gelap yang sering menjadi rahsia terbuka dalam sosiologi jenayah dan politik di Malaysia, khususnya di Selangor dan Pantai Barat Semenanjung. Isu ini bukan lagi sekadar isu kebebasan beragama, tetapi telah berevolusi menjadi isu ekonomi gelap, shadow ekonomi, penguasaan wilayah, turf war dan politik naungan patronage politics. Berikut adalah analisis ringkas mengenai naratif sesuatu yang belum terbongkar di sebalik percambahan kuil haram yang tidak seimbang dengan populasi. Satu, kuil sebagai markas dan penanda kawasan turf. Dalam dunia kongsi gelap, terutamanya kumpulan yang mendominasi kawasan perumahan kos rendah atau bekas estet, struktur fizikal adalah penting untuk menanda kawasan simbol kuasa, membina kuil di persimpangan jalan atau di bawah pokok besar di kawasan tertentu adalah cara kumpulan kongsi gelap menanda kawasan jajahan mereka. Jika kuil itu kekal dan tidak diganggu pihak berkuasa, ia memberi isyarat kepada kumpulan lain bahawa kawasan ini ada payung pelindung kuat, pusat operasi. Sebilangan kuil haram ini bukan semua berfungsi sebagai tempat pertemuan yang sah di mata masyarakat. Jika polis serbu, mereka boleh kata sedang bermesyuarat AJK kuil atau sedang persiapan upacara agama. Dua, ekonomi kutipan derma dan pengubahan wang haram institusi agama termasuk surau, masjid, kuil, tokong di Malaysia mempunyai satu kelebihan besar aliran tunai, cash flow, derma yang sukar diaudit, kutipan perlindungan dalam sesetengah kes peniaga kecil atau penduduk diminta menderma kepada kuil demi keselamatan. Resit mungkin dikeluarkan atas nama kuil tetapi sebahagian wang itu mengalir ke tangan ayah anda atau ketua gangster yang menguasai jawatan kuasa kuil tersebut. Pencucian wang, money laundering, wang hasil aktiviti haram boleh disalurkan sebagai derma pembinaan kuil. Apabila wang itu masuk ke tabung kuil, ia menjadi wang yang suci dan boleh digunakan untuk membayar gaji pekerja atau menganjurkan jamuan makan yang menaikkan nama ketua gangster tersebut sebagai dermawan. <coughs> Tiga, modus operandi tunggu pampasan, profiteering. Ini adalah punca utama mengapa kuil kecil tiba-tiba dibesarkan secara drastik apabila ada ura-ura pembangunan seperti lebuh raya atau perumahan baru. Strategi, tanah kosong kerajaan diduduki, sebuah kuil kecil dibina, Apabila pemaju datang nak buat projek, jawatan kuasa kuil akan menuntut pampasan atau ex gratia. Nilai pampasan, tuntutan bukan sikit, ia boleh mencecah ratusan ribu atau jutaan ringgit untuk kos pemindahan dewa dan struktur. Jika pemaju enggan bayar, isu perkauman dimainkan, gangster turun buat kecoh dan ahli politik ditekan, akhirnya pemaju terpaksa bayar. Wang pampasan ini kadangkala tidak digunakan sepenuhnya untuk bina kuil baru tetapi hilang dalam tangan orang tengah. Ini adalah bisnes yang sangat menguntungkan. Empat, transformasi sosial. Gangster kepada pemimpin masyarakat. Salah satu cara terpantas untuk seorang ketua gangster mendapatkan legitimasi sosial, social legitimasi. Dan kekebalan politik adalah dengan menjadi pengerusi kuil. Dengan memegang jawatan ini, dia bukan lagi dilihat sebagai penjenayah, tetapi sebagai pembela agama dan pemimpin komuniti. Apabila polis mahu menangkapnya, naratif akan dipusing. Polis menindas pemimpin agama kaum India. Ini menjadikan polis serba salah. Ahli politik terutamanya wakil rakyat, terpaksa berbaik-baik dengan tokoh ini untuk mendapatkan undi vote bank di kawasan tersebut. Lima, faktor sejarah pecahan estet di Selangor. Secara demografi, Selangor unik. Apabila estet-estet besar <tuh> dipecahkan untuk pembangunan Subang, Pucong, Shah Alam, Kelang, pekerja estet berselerak ke taman-taman perumahan dan flat PPR. Satu estet mungkin ada satu kuil besar, Mariaman. Apabila estet itu pecah, Setiap kumpulan pekerja yang berpindah ke kawasan baru Mahu membina kuil mereka sendiri Bawa Tuhan bersama Daripada satu kuil estate yang sah Ia berpecah menjadi 10 kuil kecil Shrines di 10 kawasan perumahan berbeza Inilah sebab data kuil melonjak naik secara tidak proporsional Kebanyakannya bermula sebagai tempat sembah yang kecil di bawah pokok Kemudian dipasang bumbung zinc Kemudian dinding batu Dan akhirnya menjadi kuil kekal yang haram di sisi tanah Ya waalaikumsalam kepada semua yang beri salam. Jadi sempena bulan Ramadhan yang mulai ini saya nak mengingatkan umat Islam dan juga diri saya sendiri ya, iaitu tentang makasih al syariah ataupun objektif syariah ya, tentang menjaga agama, menjaga nyawa, menjaga akal ataupun kebijaksanaan, jaga keturunan dan juga harta. Ya. Jadi bab harta ni, kalau kita ada tanah ya, adalah ya, orang Islam lah ya, kalau ada tanah adalah menjadi tanggungjawab kita sebagai orang Islam untuk memastikan tak ada sebarang aktiviti yang bertentangan dengan syarak dibina atau dilakukan di atas tanah milik kita yang juga tanggungjawab kita orang bukan Islam kena faham ni eh? jadi orang bukan Islam kena faham bukan saja kuil eh? tapi kalau ada pihak buat kegiatan yang tak berakhlak seperti kita meminum arak berjudi berzina dan menyembah berhala di atas harta kita maka adalah menjadi tanggungjawab tuan tanah sebagai orang Islam mencegah dan menghapuskannya sebab ianya dah masuk bab akidah, dah langgar bab akidah dan ini kalau kita meredakannya, membiarkannya atau ambil tak peduli, ini dah kacau akidah. Eh? Ha, tapi malangnya ada juga dua tiga ekor Melayu, eh? ha, orang politik macam Latifah Koyan yang tak faham tuntutan Islam ni dan menganggap eh, nothing Islamic bila orang Islam merobohkan kuil yang ada atas tanah dia orang. Eh? Ha, kepada yang baru masuk, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah. Kita dipanjangkan usia untuk bertemu lagi pada hari pertama bulan Ramadan ni ya. Hari ini saya nak ulas tentang apa yang berlaku di Asia Barat di antara Iran dengan Amerika ni. Jadi semalam berlangsung pusingan kedua di antara Amerika dengan Iran yang berlangsung di Geneva, Switzerland. Pertamanya orang tanya kenapa di Switzerland? Ini adalah atas permintaan Iran dan persetujuan Amerika sebab Switzerland ni adalah negara Eropah yang neutral dalam konflik di antara Iran dengan Amerika ni dan ada hubungan baik ya eh, dengan Iran ya. Eh. Menurut akhbar Euronews ya eh, sejak 1979 lagi Switzerland telah memainkan peranan sebagai orang tengah di antara Iran dengan Amerika ni ya, eh. menjadi orang tengah diplomatik, orang tengah bertukar-tukar dokumen eh, sebab Iran dengan Amerika ni tak boleh bertentang mata eh, ibarat ucing dengan anjing ya eh, sejak tahun 1979 lagi, terutamanya selepas kedutaan Amerika Teheran Tehran ditawan oleh 400 orang pelajar Universiti Iran ya, eh, setahun lebih ya. Eh. Jadi krisis tu pun Switzerland juga yang jadi orang tengah untuk berunding ya. Eh. Jadi baiklah. Persoalannya sekarang ialah apa jadi dengan rundingan semalam ya. Eh? Jadi media-media antarabangsa melaporkan yang rundingan berjalan selama beberapa jam dan Iran telah menawarkan perkara berikut eh? agak mengejutkan jugalah eh, kepada Amerika. Eh. Iran menawarkan eh, bersetuju menghentikan program senjata nuklear dia orang, setuju untuk diperiksa oleh IAEA ataupun badan Ato antarabangsa dan setuju menyerahkan stok 400 kg uranium eh, yang telah diperkayakan ke tahap 60% kepada pihak ketiga iaitu Rusia eh. laporan yang saya baca selama ni ada ada uranium 440 kg eh, tapi laporan-laporan media kata 400 kg saja eh. Jadi barang diingat Rusia sebelum ni dalam beberapa hari lepas telah menghubungi Trump eh Donald Trump ni menyatakan kesediaan Rusia bekerjasama menyimpan 400 kg uranium Iran tu eh yang dari proses ke sampai 60% tu ah eh, dan eh, dan akan memproses semula uranium tersebut eh supaya menjadi uranium yang hanya boleh digunakan untuk tujuan komersial eh jadi sebagai balasan Iran menuntut semua sekatan ekonomi terhadap Iran dimansuhkan dengan serta-merta eh aku bagi ni uh, uranium hentikan sekatan ekonomi ya eh. Iran juga tak mau membincangkan langsung mengenai dua lagi tuntutan Amerika, eh, Amerika jadi postman lah sebenarnya ni tuntutan Israel eh, iaitu menghentikan program dan pembuatan peluru berpandu jarak jauh Iran dan menghadkannya kepada peluru berpandu berjarak 300 km saja. Dan keduanya dia tak mau bincang pun pasal menghentikan sokongan dan bantuan kepada puak Houthi di Yaman Utara, eh, puak Hezbollah di Lubnan dan juga puak Hamas di Gaza dan juga pejuang-pejuang Iraq eh. Jadi Iran menganggap dua lagi permintaan Amerika tu tak munasabah eh, melanggar kedaulatan negara Iran dan juga hanya memenuhi permintaan Israel. Eh. Ya. Ha, itu bukan masalah Amerika. ya. Ha, kalau Israel nak minta, kau datang berunding aku. <laughs> Iran kata dia orang akan membuat tawaran bertulis dalam masa dua minggu lagi. Ha, maknanya dalam dua minggu lagi, insyaAllah tak ada perang. Lah, ya. Dan akan diserahkan untuk rundingan pusingan ketiga lagi dua minggu lah. Dalam masa dua minggu lah. Ya. Jadi pada dasarnya nampak macam Iran ni mengalahlah akan tetapi para pemerhati geopolitik melihat daripada sudut yang berbeza eh Iran ni dia memang pandai pasal bab-bab berunding ni eh. pertamanya ah eh, Pakar-pakar geopolitik kata dia, kesediaan Iran mengalah pasal program senjata nuklear dia orang tu bukan mengalah kepada Amerika eh, akan tetapi mengalah terhadap tekanan daripada dalam Iran sendiri eh, yang menyalahkan kerajaan Iran mengenai program nuklear itulah yang menyebabkan Iran kena sekatan ekonomi dan menjahanamkan ekonomi dan mata wang Iran eh, dan mendatangkan penderitaan yang teruk kepada rakyat Iran eh. jadi kesediaan Iran bertolak ansur dalam hal ni bukannya Iran berharap sangat yang Amerika ni nak setuju lah eh, tapi nak bagi tahu rakyat dia eh, dia eh, bukan kerajaan revolusi Iran yang menyusahkan rakyat Iran akan tetapi Amerika sebab walaupun Iran ni eh, akan membatalkan program nuklear dia orang eh, Amerika tetap akan mengenakan sekatan ekonomi dan menyerang Iran Amerika takkan setuju eh, eh, sebab tujuan utama Amerika ni ialah menukar kerajaan Iran dan mahu letak kerajaan baru yang dengar cakap dia eh. jadi Iran tahu Amerika tak akan terima eh, cadangan dia ni dan kalau Amerika terima Rakyat Iran tak boleh menyalahkan uh, tak boleh menyalahkan pemimpin Republik Islam Iran lah. Tapi kalau uh, kalau uh, kalau Amerika tak terima, uh, rakyat Iran tak boleh menyalahkan pemimpin Republik Islam Iran. Eh. Dia kata itu salah Amerika, eh. dia dah mengalah. Eh. Masalahnya bukan kepimpinan Iran akan huh, tetapi kepimpinan Amerika. Eh. Uh, jadi ini adalah cadangan uh, Iran ni ataupun diplomat Ansur ni adalah satu perjudian yang bijak yang dilakukan oleh perunding Iran lah. Eh. Pertamanya kalau Amerika setuju eh dia terima cadangan tu maka kerajaan Iran akan mendapat sokong kuat daripada rakyat dia sebab ekonomi akan dipulihkan dengan segera ah, dan Iran dia bukan kisah sangat ah, pasal nuklear tu eh dia lebih pentingkan program peluru pandu dia eh ah, tapi kalau Amerika tak setuju dan terus menekan Iran dengan syarat-syarat yang tak munasabah maka Iran boleh cakap kepada rakyat dia tengok Eh, masalahnya bukan kerajaan kat kita eh, tapi memang Amerika ni nak jahanamkan kita eh. ha, jadi apa pun keputusan Amerika Iran dia untung lah dia, dia dah bersedia lah eh. ha. jadi walaupun uh, rundingan tu berjalan dengan baik dan tenang dan wakil-wakil Amerika ni setuju nak berunding eh, pusingan ketiga dalam masa dua minggu ada pihak lain pula yang terus mengelupoh, eh. Ah, siapa lagi kalau bukan si babi setan jauh ni kan eh. Ah, dia ni nak berperang saja eh? sebab takut kehilangan jawatan Perdana Menteri tu nak kena bawa mahkamah eh. Jadi babi setan jauh ni yang kuat sangat mendesak supaya Amerika ni menekan Iran eh pasal menghentikan program peluru berpandu jarak jauh Iran tu Ya. Eh? kepada pada Iran eh sekarang ni dia orang tak perlukan senjata nuklear pun untuk takutkan musuh-musuh dia orang eh ha, peluru berpandu tu pun boleh digunakan pada bila-bila masa eh manakala kalau ada senjata nuklear pun bukannya boleh sewenang-wenang nak digunakan maknanya peluru pandu ni lagi bahaya eh ha, jadi pendek kata Senjata nuklear bukan untuk digunakan tapi untuk menakut-nakutkan musuh saja eh. Yang praktikal ialah peluru berpandu eh. Jadi sebab itulah sekarang ni si babi setan jauh ni nampak program ha, peluru berpandu Iran ni sangat-sangat membahayakan Israel. Eh. Sekarang ni Iran ada lebih dari, dikatakanlah, tak tahu dia tak pernah mengaku, eh, ada lebih daripada 3,000 peluru berpandu. Tak tahu daripada 3,000 ni berapa banyak yang hypersonic. Eh. Dan dikatakan mampu membina stok sampai 5,000 eh, pada tahun ni dan 10,000 dalam masa 3 tahun. Eh menjadikan Iran negara yang mempunyai simpanan peluru berpandu yang jauh lebih banyak daripada semua negara-negara kuasa besar dunia. Kuasa besar dunia itu dia ada peluru pandu nuklear. Jadi Iran merasakan dengan memiliki 5,000 peluru pandu hypersonic lebih menakutkan Israel daripada sebiji bom nuklear. Eh. Nah, sebab sebiji bom nuklear tak boleh pakai. Eh. 5,000 peluru pandu ni anytime boleh pakai. Jadi keputusan Iran ni untuk setuju menghentikan program senjata nuklear diorang tu sebenarnya memerangkap Amerika. Ha, dia meletakkan Amerika jadi serba salah. Eh. Kalau Amerika tak setuju, Amerika akan dikecam oleh seluruh dunia sebab Iran dah setuju dah nak hentikan program senjata nuklear yang jadi isu tertunggak selama lebih 20 tahun. Eh? Jadi kalau Amerika menekan Iran pasal program peluru pandu Iran, itu dengan jelas eh, dengan jelas pada mata dunia yang Amerika ni bukan fikir pasal kepentingan dia dan kepentingan dunia ah ha, dan pasal nuklear tapi kepentingan Israel yang tak masuk akal eh. Jadi kalau saya jadi Iran lah eh, saya akan tolak lah eh, Saya akan kata okey aku boleh hadkan peluru berpandu aku kepada jarak 300 km eh, tapi, dengan syarat lah eh. Kau punya jet-jet pejuang semua kena kecikkan tangki minyak supaya boleh terbang 300 km saja eh. dan musnahkan semua senjata-senjata nuklear kau tu eh. jadi tak adil lah eh. Dia tak tak masuk akal lah kalau Iran setuju. Eh. Dan saya rasa rakyat Iran pun faham. Eh. tapi ada pendapat lain daripada Scott Ritter. Eh. Scott Ritter bertegas mengatakan yang tujuan Amerika tentang Iran ni hanya satu iaitu regime change ataupun menukar kerajaan Iran sekarang dan letak pemimpin yang jadi anjing kepada Amerika iaitu Shah Reza Pahlavi, anak Shah Iran. Dia nak berunding dah. Ya. Jadi Scott Ritter kata pihak Amerika dah bincang dah dengan Shah Reza ni. Ya. Jadi Scott Ritter kata rundingan yang dipersetujui oleh Amerika tu hanya nak beli masa saja sementara Amerika ha, duk fikir dan menyusun strategi macam mana nak serang Iran dan menggulingkan kerajaan Iran daripada dalam. Ya. Ah dia kata kalau nak serat, takat serang daripada luar je, kerajaan tu takkan tumbang. Eh. Jadi Scott ni kata satu-satunya cara Amerika untuk menggulingkan kerajaan Iran sekarang ialah serangan serentak daripada luar dan dalam Iran. Eh. Itu pun kata Scott ni peluang untuk berjaya tak sampai 30% lah. Eh. Sebab tu Amerika ni dia teragak-agak nak serang. Eh. Jadi Scott Ritter kata lagi, serangan kali ini akan ditumpukan kepada semua pengkalan-pengkalan IRGC ya, eh, ataupun Revolusi Guard ni, eh, bagi melumpuhkan IRGC, menghalang eh, IRGC ni bila dia lumpuh, eh, dia tak boleh nak menghalang rusuhan yang bakal dilakukan dalam di seluruh Iran ya. Eh. Jadi bila rusuhan berlaku dan serangan ni bermula dari dalam, masa itulah armada laut Amerika ni akan mula menyerang dengan Tomahawk, dengan F-35, F-15 -E dan juga B-2 Spirit Bomber. Tapi Iran pun dah tahu rancangan Amerika ni, eh, dia dah letak dia jenis semua bandar pandang ke seluruh Iran ya tengok ada ura-ura nak buat rusuhan saja dia dia patahkan ya tapi risikonya ha, <coughs> cara serangan Iran ah, ni Amerika ni ialah Israel kena sanggup hadapi kemusnahan yang teruklah ya Netanyahu kata tak apa dia sanggup asalkan kerajaan Iran sekarang ni ditumbangkan ya jadi satu lagi aa, beberapa lagi masalah yang Amerika ada nak serang ialah pertamanya Iran dah dibekalkan dengan sistem radar YLC8B ya untuk mengesan aa, memburu dan menembak aa, jet Uh, F-35 dan B-2 Spirit Bomber. Eh. Kita tahu F-35 dengan B-2 Spirit Bomber ni adalah tunjang kekuatan Amerika nak serang Iran. Eh. Uh, jadi Iran dah ada tiga jenis. Ha, uh, keduanya Iran dah ada tiga jenis peluru berpandu pemusnah kapal pengangkut Amerika eh, yang berharga 12 bilion ke 13 bilion sebijik tu. Eh. Iaitu Zircon. Empat eh. bijik daripada Rusia. Uh, Dong Feng 21 dan Dong Feng 26 daripada China tak tahu berapa biji dan juga Koram Shah 4 eh buatan Iran tak tahu berapa biji eh. Jadi kemampuan Iran eh memusnahkan ataupun merosakkan semua pengkalan-pengkalan uh, Amerika di Kuwait, Bahrain, Qatar, UAE, Jordan dan Arab Saudi juga menjadi benda yang dipikirkan oleh Amerika eh buatkan Amerika teragak-agaklah eh. Ha uh, sebab apa serangan ke atas pengkalan-pengkalan tentera ni semua mampu menyebabkan kematian yang tinggi ke atas tentera Amerika dan sudah tentulah akan uh, rakyat Amerika akan bising eh. Uh, dan keempatnya, masalah Amerika nak serang Iran ialah tekanan yang kuat daripada sekutu-sekutu Amerika sendiri di Asia Barat eh, macam Saudi dan Qatar eh, yang akan terjejas kalau Iran menutup selat Hormuz dan tak ada jaminan yang armada Amerika ni mampu mempertahankan kapal-kapal yang lalu di Selat Hormuz. Untuk mengetahui tuan-tuan dan puan, hari ini Iran dah tutup Selat Hormuz tak tahu berapa hari untuk latihan tentera dia, tentera laut dia. Ha. Jadi tekanan yang itu nak bagi warning lah, aku boleh tutup anytime aku nak. Eh. Jadi tekanan yang kuat daripada sekutu-sekutu Amerika ni di Asia ada juga. Eh. Jepun dengan Korea Selatan pun bagi tekanan yang kuat kepada Amerika supaya jangan serang Iran sebab kalau Serang Iran, Iran yang sudah tentu akan tutup selat Hormuz dan bekalan minyak akan terganggu dengan teruk dan harga minyak melonjak. Eh. Itu akan meningkatkan kos pengeluaran mereka. dia orang. Eh. orang ni negara industri. ya, Akan menjejaskan Jepun dengan Korea Selatan dengan teruk. Eh. Jadi akhir sekali, eh, Walaupun Amerika hanya mengimport eh, kira-kira 7.5% saja keperluan minyak dia orang daripada negara-negara Teluk sebab Amerika sekarang ni pengeluar minyak yang besar eh yang paling besar eh ha, kalau harga minyak dunia melonjak tinggi maka kilang-kilang dan pengguna-pengguna dekat Amerika pun terpaksa bayar harga pasaran yang tinggi eh jadi walaupun Amerika ni adalah pengeluar minyak terbesar di dunia sekarang ni kalau harga minyak naik eh pengguna-pengguna di Amerika terpaksa bayar harga yang tinggi juga harga baru eh ha jadi dia orang pun akan terkesan dengan teruk juga eh tapi perkara yang paling menariklah menarik yang dibincangkan di forum-forum antarabangsa ialah ramai pemerhati kata Iran ni bukan bodoh eh. Iran mungkin dah ada lebih daripada 400 kg uranium yang diperkayakan ke tahap 60% eh. Mungkin Iran dah ada uranium yang dah diperkayakan ke tahap 90% maknanya dah boleh buat bom eh uh, dah boleh buat senjata nuklear eh, dan hanya perlu peledak saja daripada Korea Utara. Eh. Uh, jadi tak masuk akal lah kalau Iran ni uh, serahkan semua uranium yang dia orang ada sebab 440 kilogram yang dikatakan ada dalam simpanan Iran tu pun badan IAEA tak tahu dekat mana. Dia tak boleh kesan. Eh. Uh, selalunya dia boleh kesan. Eh. Ada pakai dia punya satelit lah. Uh, tapi dia tak boleh kesan. Eh. Jadi ramai para pemerhati yang berpendapatlah ya eh, yang walaupun Iran setuju hentikan program senjata nuklear diorang orang, eh, Iran dah tentu dah sorokkan sejumlah uranium ya eh, cukup untuk buat kurang kurangnya 2 ke 3 biji bom nuklear, eh, dan dia dah dia dah ada Dah buat tempat rahsia lah eh untuk uh, bina senjata nuklear ni eh. Jadi saya harap teori ni betul lah eh sebab tak sedap hatilah dengan Iran setuju hentikan program nuklear diorang ni eh. Jadi apa pula pendapat tuan-tuan dan perempuan eh. Agak-agak Amerika setuju tak dengan carangan Iran tu eh. Saya rasa dia tak setujulah. Dia nak tekan juga Iran eh. Keduanya agak-agak kalau Iran serahkan 400 kilogram uranium tu pada Rusia... Uh, agak-agak Iran ada sorok sikit tak untuk buat 2 ke 3 biji bom nuklear eh? sebab dia perlukan 2 3 biji saja nak jahanamkan Israel eh tak payah banyak-banyak eh. Jadi adakah Israel yang ketiganya adakah Israel betul-betul akan serang Iran eh? Dia dia kata kalau Amerika setuju dengan cadangan Iran ni eh, uh, dia akan serang Iran sorang-sorang eh. Ah uh, sorang-sorang. Jadi adakah apa ada pendapat tuan-tuan puan lah? adakah Israel ni betul-betul akan serang Iran eh? Jadi sila tinggalkan pendapat tuan-tuan dan puan-puan di ruang komen ya. Ah ha, dan terima kasih. Jangan lupa like, subscribe dan share. Dan insyaAllah kita akan bertemu lagi sebelum sahur ya. Waalaikumsalam. Syekh. Ya, semalam menyambut Ramadan Al-Burak. Semoga, semoga kita semua dikurniakan keberkatan dan dirahmati Allah SWT. Selamat berpuasa, saudara-saudara. Ya, selamat puasa semua. Ya, di AP ini wajib dipulaukan. Ya. ya. Waalaikumsalam. Selamat puasa. Kalau Iran lantik Anwar sebagai wakil negosiasi dah lama dah perjanjian dengan US selesai. <laughs> Tentu telefon ya. Eh. Rakan joget Anwar yang mengelabah si babi setan jauh ni ya. Eh. Ha. Ia pula menggelupoh lebih-lebih ya. Kalau Iran bodoh pergi masuk perangkat Amerika ni maknanya berjayalah plan Yahudi yang untuk sepak perang sini. Eh. Saya tak rasa Iran sebodoh tu lah. Eh. Ha. Dia dah tahulah apa jadi kepada Syria, apa jadi kepada Libya, apa jadi kepada Iraq. Kan, eh. Ha. Sejarah dah mengajar dia banyak lah. Eh. Aha. Jadi sebelum berakhir saya nak belanja satu video lah. Eh. Ha. semua parti Melayu pada PRU16 tujukan satu matlamat untuk menyingkirkan DAP daripada kerusi parlimen. DAP ini tak usah kita berikan dia jawatan menteri. Cukup dia jadi MP sahaja. Itu saya nak bercakap. DAP ini pada saya dia sedang mencari tiga kuasa. Kuasa pertama mentadbir negeri sepenuhnya dengan kuasa DAP itu. Pulau Pinang yang ditadbir oleh DAP. Yang keduanya iaitu berkongsi kuasa mentadbir negeri-negeri sekarang Perak, Selangor, Negeri Sembilan. Yang ketiganya, DAP ingin membina titik-titik kuasa melalui pilihan raya PBT. Maka dia buat kajian. Walaupun kajian itu hanya kepada Kuala Lumpur, tetapi dia tak berhenti. Kajian itu nanti akan dibawanya supaya hujah untuk mendapatkan, melaksanakan pilihan raya PBT di tempat-tempat yang memang perlu dia kuasai. Kuala Lumpur, orang Melayu hanya ada 45% bandar raya Ipoh. Orang Melayu hanya 39.8%. Petaling Jaya, orang Melayu ada 46.2%. Iskandar Puteri, orang Melayu ada 38.8%. Teluk Intan pun sama, 38.8%. Subang Jaya, orang Melayu ada 42.3%. Jadi Kuala Lumpur, Bandar Ipoh, Petaling Jaya, Iskandar Puteri, Teluk Intan, Subang Jaya, ini adalah bandar-bandar yang akan menyusul nanti mengadakan pilihan raya PBT. Bila berlaku, mereka akan kuasai sebab peratus orang Melayu rendah. Jangan terpanjat nanti. Titik-titik bandar akan mereka menang sekiranya dilaksanakan pilihan PBT itu nanti maka dia punya titik-titik menyambung sampai akhirnya bertemu dengan Singapura Singapura siapa yang mentadbir? PAP Pulau Pinang siapa yang mentadbir? DAP ada negeri-negeri yang dikongsi bersama dengan DAP kuasa mentadbir negeri kemudian titik-titik bandar-bandar ini juga akan dikuasai oleh mereka yang mungkin DAP, mungkin main perungan DAP maka titik-titik inilah yang akan mencantumkan Pulau Pinang dengan Singapura ini yang saya bimbang berjasa ingin memberikan pandangan semua parti Melayu pada PRU16 tujukan satu matlamat untuk menyingkirkan DAP daripada kerusi parlimen. Jadi AMNO PA, Bersatu, Berjasa, Amanah, Pejuang, Putra, tujuh parti kecil dan besar ini duduklah dalam payung besar dengan dada yang terbuka, jiwa yang besar, minda yang hebat demi tanah air, demi agama, demi bangsa, demi orang Melayu. Susun atur supaya pertembungan pada PRU16 satu lawan satu dan akhirnya mampu menyingkirkan DAP daripada pada parlimen, rakyat sedang merindukan perpaduan orang-orang Melayu supaya menjurus kepada pertembungan satu lawan satu dan akhirnya kita dapat mengembalikan kuasa dominasi orang Melayu dalam negara kita. Kerana Islam agama persekutuan mana mungkin nak serahkan pentadbirannya kepada orang bukan Islam. Keduanya, orang Melayu adalah tuan tanah di negara ini. Ketiganya, orang Melayu adalah bangsa tonggak di dalam negara kita ini. Ya, saya setuju dengan pendapat saudara tu. Tapi yang pentingnya sekarang ni, dia kata kita nak fokus kalahkan DAP. Sebenarnya, 40 kerusi yang DAP menang tu susah nak dapat balik. Ya. Yang kita kena fokus adalah kerusi-kerusi kawasan Melayu yang dimenangi oleh PKR dan juga kerusi-kerusi kawasan Melayu yang dimenangi oleh Parti Amanah, KADAM DAP ni. Ya. Aha, itu pun dah cukup dah. Ya. Ha, DAP tak boleh buat apa dengan 40 kerusi dia tu. Okey, terima kasih kepada kepada semua yang telah sudi bersama saya selama hampir 30 minit malam ni. InsyaAllah, Uh, pukul 5 pagi nanti sebelum sahur kita bertemu lagi ya. Assalamualaikum. Bye.